Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. Julai 2015. Telah hampir 6 minggu aku mengembara, merentasi tempat yang amat sunyi di pergunungan Tian Shan. Berseorangan dalam susah dan senangku, berserah dan belajar untuk menerima segala apa yang telah ditetapkan, segala apa yang telah ditulis. Aku cuma ditemani oleh 2 ekor kudaku di sepanjang pengembaraanku. Haiwan istimewa yang pada mulanya aku tidak biasa. Tetapi kini mereka telah menjadi seperti keluargaku sendiri. Kami bergerak perlahan-lahan dari sungai ke sungai, rumput ke rumput. Perlahan-lahan meninggalkan wilayah Isikul dan melihat perubahan alam dikala aku merentasi ke wilayah Narin di pertengahan Kyrgyzstan. Setelah lebih sebulan aku menunggang kuda-kudaku mengharungi pergunungan di Tian Shan di wilayah Isikul di bahagian timur Kyrgyzstan, aku pun telah hampir tiba di pertengahan Kyrgyzstan di wilayah Narin. Segala yang sukar pada mulanya telah bertukar menjadi mudah. Aku semakin biasa dengan rutin harianku mengembara dengan berkuda. Semakin biasa dengan perkara yang patut aku lakukan bergantung kepada kedudukan matahari di langit. Menjalani kehidupanku sebagai seorang nomad, aku tidak lagi mengukur masa dengan minggu, hari, jam atau minit. Tetapi aku cuma mengukur masa dengan kedudukan matahari di langit, mengukur masa dengan jarak antara kedudukan matahari dengan kaki langit. Kedudukan matahari di langit juga membolehkan aku untuk mengetahui arah tujuku.
Masaku juga banyak bergantung kepada keadaan cuaca dan keadaan bentuk muka bumi di sini. Dalam perjalananku ini, aku cuba untuk hidup dengan keadaan yang paling mudah, ringkas dan sederhana. Cuba untuk menjalani kehidupanku seperti seorang pengembara di zaman silam selama yang mungkin. Dan pada suatu hari nanti, apabila aku kembali ke dunia yang moden, aku akan cuba melihat dunia moden ini daripada pandangan seorang pengembara silam. Cuba untuk melihat kehidupan ini daripada suatu perspektif yang amat berbeza. Aku masih lagi melalui kawasan padang rumput yang luas terbentang di sini. Tetapi, aku telah mula melihat puncak-puncak gunung yang diliputi salji di wilayah Narin dari jauh. Dan kadang-kadang, aku terserempak dengan kumpulan-kumpulan kambing dan lembu di sini, menandakan adanya orang-orang nomad yang tinggal sementara tidak jauh dari sini. Hello. Assalamualaikum baik ya. Assalamualaikum. Я хочу пойдем Кочкор. Прямо, да? Нету. Сейчас сразу. Хорошо, байке. Рахмат, спасибо. Чу! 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 Mengembara di musim panas menjadi lebih mudah kerana ramai orang-orang tempatan di sini mendirikan kemah-kemah mereka di serata kawasan pergunungan di sini dan memudahkan aku untuk bertanya arah untuk menuju ke sesuatu tempat. Setelah aku merentas ke wilayah Narin, bentuk muka buminya berubah. Bukit-bukit di sini rata-ratanya menjadi semakin curam. Aku mula berada di altitude yang lebih tinggi dan kuda-kudaku mula bergerak dengan lebih perlahan dan ketakutan kerana mereka tidak biasa dengan keadaan di sini. Disebabkan itu, aku perlu menjadi lebih tegas dengan kuda-kudaku. Rakanku Almas pernah berpesan kepadaku supaya tidak takut untuk menyeberangi sungai-sungai yang dalam dan menuruni dari puncak-puncak gunung yang curam kerana kuda ini mempunyai kebolehan untuk membaca fikiran kita. Ia akan menjadi lebih berani jika kita berasa yakin dan sebaliknya. Kuda-kudaku ini selalunya akan takut untuk menyeberangi sungai-sungai yang dalam dan kawasan berbatu, terutamanya batu-batu yang berwarna putih. Dan kadang-kadang aku terpaksa menenangkan mereka dan menarik mereka perlahan-lahan untuk menyeberangi kawasan yang berbatu.
dan merentasi kawasan pergunungan di wilayah Narin ini, aku banyak melihat kuda-kuda jenis Narin di sepanjang perjalananku yang rata-ratanya bersaiz lebih kecil tetapi lebih tangkas meredah gunung-gunung di sini berbanding dengan kuda tungganganku. Mengembara dengan berkuda yang pada mulanya amat asing bagiku, kini telah bertukar menjadi mudah dan aku semakin biasa mengembara dengan cara ini. Aku belajar bukan sahaja untuk memahami, tetapi aku belajar untuk berfikir seperti mereka. Berfikir seperti seekor kuda. Aku mula belajar untuk melihat rumput-rumput di sini seperti makananku sendiri, supaya aku dapat memahami rumput jenis apa yang sedap bagi mereka. Aku belajar untuk takut dengan kawasan berbatu seperti mereka, supaya aku dapat mengelak melalui kawasan-kawasan yang berbatu. Aku juga belajar untuk menggunakan naluriku untuk melihat jika kuda-kudaku keletihan dan kelaparan, supaya aku boleh berhenti seketika untuk merehatkan mereka di tempat-tempat yang mempunyai rumput-rumput yang subur dan segar menghijau. Aku mula belajar untuk melihat kesuburan rumput-rumput di sini dengan bau dan warnanya. Lebih peka aku terhadap kuda-kuda tungganganku, lebih rapat hubungan antara kami. Lebih mudah kami mengharungi pengembaraan di pergunungan di sini bersama-sama. Kerja-kerjaku akan bermula sebaik sahaja kuda-kudaku berhenti bergerak. Dan aku sentiasa bekerja hinggalah di waktu pagi, apabila aku bersiap sedia untuk kembali menunggang kuda-kudaku ke kawasan yang seterusnya. Setelah kuda-kudaku berhenti di waktu petang, aku akan menambatkan kuda-kudaku di kawasan yang mempunyai rumput-rumput yang segar sebelum memacakkan kemahku. Dan setelah sejam menambatkan mereka di kawasan rumput, aku akan membawa mereka ke kawasan sungai untuk meminum air. Selang beberapa jam, aku akan menambatkan mereka di kawasan yang berlainan supaya mereka kerap mendapatkan rumput-rumput yang subur untuk dimakan. Dan di waktu malam, aku akan bangun dari tidurku selang beberapa jam untuk melihat keadaan mereka dan menjaga mereka dari serangan serigala. Rutin ini akan berterusan hinggalah ke waktu pagi apabila kami bersedia untuk bergerak ke kawasan yang seterusnya.
semenjak aku tiba di wilayah Narin, aku mengalami kesukaran untuk bergerak dengan kuda-kudaku. Mereka mula menjadi takut untuk menuruni kawasan gunung yang beraltitud tinggi dan curam. Kami bergerak lebih perlahan kerana mereka kerap berhenti apabila melalui kawasan-kawasan yang curam. Kadang-kadang aku terpaksa lebih tegas dengan kuda-kudaku, tetapi mereka masih lagi tidak mahu untuk bergerak ke hadapan. Aku terpaksa banyak bersabar menyeberangi laluan bergunung ganang di sini dengan keadaan kuda-kudaku yang amat ketakutan di sini. Menjalani kehidupanku di jalanan ini juga adalah seperti kehidupan yang lain, mempunyai kitaran susah dan senang. Setelah berhari-hari aku mengalami kesusahan dalam perjalananku, aku mula melalui saat-saat dan detik-detik yang tidak dapat aku lupakan. Aku akhirnya tiba di satu perkampungan kecil jauh di wilayah Narin, Ormond Han. Aku berehat beberapa hari di kampung Ormond Han ini dan merehatkan kuda-kudaku dengan meletakkan mereka di kawasan rumput-rumput yang segar menghijau. Aku disambut baik oleh penduduk kampung di sini dan hampir kesemua mereka mengenaliku di sini. Mereka bukan sahaja memanggilku dengan namaku Zaharis, tetapi mereka juga memanggilku Giobala, yang bermaksud anak menantu, kerana di kampung inilah asalnya isteriku. Hampir seluruh penduduk kampung di Ormond Han ini telah berhari-hari menunggu kedatanganku bersama kuda-kudaku semenjak aku meninggalkan kampung Jolkolot di Karakul lebih 5 minggu sebelumnya, dan mereka amat gembira melihat aku berjaya sampai di kampung Ormond Han ini. Mereka melayaniku seperti keluarga mereka sendiri, seperti aku salah seorang dari mereka, dan aku berasa seperti aku berada di kampung halamanku sendiri di tanah air sepanjang aku berehat di sini. Setelah beberapa hari aku berehat, aku pun kembali ke jalanan, keluar perlahan-lahan dari kampung Ormond Han, membawa makanan yang banyak yang dibekalkan oleh orang-orang kampung di sana. Aku mula melalui kawasan berbukit yang curam dan sekali lagi, kuda-kudaku mempunyai masalah bergerak di kawasan yang tinggi. Aku bergerak perlahan kerana masalah ini. Hampir 6 jam untuk bergerak sejauh cuma 25 km kerana kuda-kudaku enggan menuruni bukit-bukit di sini. Aku ke Kol Ukok, sebuah tasik gunung yang mempunyai altitude lebih 3,000 meter di atas paras laut. Dan apabila aku hampir tiba di tasik tersebut, aku terpaksa melalui sebuah tebing yang amat curam. Dan di situlah kuda-kudaku berhenti, tidak mahu bergerak ke hadapan kerana terlalu takut untuk melalui tebing tersebut. Aku terpaksa merehatkan kuda-kudaku selama beberapa minit di bawah tebing tersebut. Hilang arah, tidak tahu apa yang patut aku lakukan pada ketika itu. Dan pada masa itulah, seorang pengembala kambing turun dengan seekor kudanya dengan laju dari atas tebing tersebut. Aku meminta pertolongannya dan dia memberitahuku bahawa kudaku akan memberi banyak masalah kepadaku kerana kuda-kudaku tidak sesuai untuk melalui kawasan yang curam ini.
beliau pun menawarkan kepadaku untuk menukarkan kudaku kepada kudanya, iaitu kuda Narin, sejenis kuda gunung yang amat lincah bergerak di kawasan pergunungan. Aku pun cuba menunggang kuda gunung tersebut dan amat kagum melihat kuda gunung yang aku tunggangi itu berlari dengan mudah merentasi tebing yang curam berdekatan dengan tasik Kol Ukok itu. Aku akhirnya berjaya melepasi tebing tinggi yang curam tersebut dan selamat sampai di tasik Kol Ukok untuk berehat dan memasang kemahku untuk bermalam di situ. Aku bukan saja dapat melihat keindahan alam di sekitar tasik ini, tetapi dapat melihat orang-orang tempatan yang peramah di sini, mencari makanan dengan menangkap ikan di tasik ini. Aku amat bersyukur kerana walaupun banyak cabaran dan kesulitan yang terpaksa aku hadapi sepanjang hari dalam pengembaraanku, aku biasanya akan melihat pemandangan yang amat menakjubkan di waktu petang setelah selesai memasang kemahku, yang diibaratkan sebagai suatu penawar kepada keletihanku setelah sehari suntuk aku menghadapi cabaran yang getir.